Halo, salam sejahtera dan salam satu Malaysia kepada semua. Bertemu dengan saya Cumi, host anda pada hari ini dalam rancangan Top 6, di mana episod kali ini kita akan menyenaraikan 6 selebriti Malaysia yang telah memeluk agama Islam yang mungkin anda tak tahu dan mungkin baru nak tahu, kan? Selebriti yang pertama iaitu Adam Khoury. Adam Khoury merupakan seorang pelakon popular Malaysia yang sering memegang watak antagonis. Beliau dilahirkan dalam keluarga berbangsa Cina, telah memeluk Islam pada 13 Julai 2007 ketika usia 39 tahun. Menurut Adam Khoury, beliau mendapat hidayah ketika di dalam mimpi apabila didatangi seorang yang bercahaya putih dan memberitahu bahwa Islam adalah peganganmu. Beliau yang kini masih aktif berlakon sering berkongsi nasihat dakwah melalui Instagram miliknya. Emilia Henderson. Emilia Henderson adalah seorang pelakon Malaysia yang mula menceburi bidang seni sebagai model melalui iklan Mothercare sewaktu berusia setahun. Beliau yang memeluk Islam menukar nama kepada Putri Nur Emilia Tripura Henderson binti Abdullah dan telah berkahwin pada 14 Ogos 2015. Bagaimanapun, hubungan mereka tidak berkekalan dan Emilia membuat pengakuan telah berpisah dengan suami sekitar 2018. Tiara Jacquelina. Tiara Jacquelina ialah seorang seniwati kelahiran Malaysia yang mula dikenali daripada filem Puteri Gunung Ledang. Beliau kini adalah pengasas dan pemilik syarikat Infinity Production yang mengkhususkan kepada penerbitan TV, filem dan teater. Tiara telah memeluk Islam sebelum berkahwin dengan bekas suaminya Allahyarham Yahani Muksin pada tahun 1993. Marsha Milan Londo. Marsha Milan Londo merupakan seorang penyanyi dan pernah menyertai pertandingan Akademi Fantasia musim ketiga. Marsha mengaku telah memeluk Islam sekitar bulan Disember 2015 dan kekal menggunakan nama asalnya. Pada 31 Disember 2016, Marsha Milan Londo dan Muhammad Syaiful Nizam sah menjadi suami isteri dengan sekali lafaz. Stacey Anam. Stacey merupakan penyanyi terkenal Malaysia dan pernah dinobatkan sebagai juara dalam rancangan reality television Akademi Fantasia musim ke-6 pada 17 Mei 2008. Beliau yang dilahirkan di Kota Kinabalu menukar agama kepada Islam pada 25 Ogos 2015 dan memilih nama Ummu Syaikah Stacey binti Anam sebagai nama Islamnya. Pada 5 Februari 2016, Stacey telah berkahwin dengan penyanyi terkenal Akim Ahmad. Michael Ang. Terdahulu dunia hiburan tanah air digemparkan dengan pengakuan daripada penerbit serta pengarah terkenal Michael Ang yang dikatakan sudah setahun memeluk agama Islam. Pengakuan itu dibuat menerusi akaun media sosial beliau. Ramai juga yang memberi kata semangat kepada Michael Ang. Michael Ang turut memohon peminat mendoakan dia kekal sebagai seorang Islam sampai ke akhir hayat. Kami mengucapkan tahniah kepada semua selebriti yang telah memeluk agama Islam. Semoga mereka semua mendapat keredaan daripada Allah dan menjadi umat yang soleh dan soleha. InsyaAllah. Okey, itu sahaja pada hari ini. InsyaAllah kita akan berjumpa lagi di episod yang akan datang. Sama dengan saya, Cumi, host anda. Pernah tajuk topik kita next week, ya? So, kita berjumpa lagi. Bye-bye. Jangan lupa like, share dan subscribe video ini, okey? Bye-bye. Untuk konten dan isu menarik setiap hari, jangan lupa subscribe, share dan like di saluran TV One Channel.